nikmat iman dan Islam. Oleh sebab itu, kita kena sentiasa berterima kasih kepada Nabi, betul? Kita kena sentiasa berterima kasih dan sentiasa mengingatinya dan sentiasa mencintainya. Kerana apa? Tanda terima kasih kita kepada Nabi, tanda syukur kita kepada Nabi. Walaupun kita tidak pernah melihat wajah Nabi, tetapi kita mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita sekeping hati, yang mana hati ini sangat merindui untuk melihat wajah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam satu hadis yang masyhur, satu riwayat yang mana ketika Nabi SAW di suatu hari duduk dalam keadaan sedih, Nabi dalam keadaan kesedihan, dalam keadaan ada masalah. Kemudian para sahabat tanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, kenapa wajahmu pada hari ini dalam keadaan kesedihan, dalam keadaan seolah-olah memikul masalah dan bebanan?" Lantas jawab Nabi SAW, "Kerana aku merindui saudara-saudaraku." Hadis ni ataupun riwayat ni sering kita dengar. Mana-mana para asatizah akan cerita riwayat ini untuk nak menimbulkan dan nak membangkitkan kesedaran dan kecintaan kita pada Nabi. Maka para sahabat kata, "Ya Rasulullah, bukankah kami yang berada di sekelilingmu ini saudara-saudaramu, ya Rasulullah?" Maka jawab Nabi, "Tidak. Kamu yang berada di sekelilingku bukan saudaraku, tetapi kamu adalah sahabat-sahabatku." Maka para sahabat tak puas hati lagi. Ini sifat para sahabat. Lagi mana mereka tak dapat jawapan daripada Nabi, mereka akan ajukan dan akan persoalkan lagi dan akan tanya dan terus tanya. Maka, "Ya Rasulullah, siapakah yang dimaksudkan oleh engkau yang dinamakan saudara-saudara engkau itu?" Maka jawab Nabi SAW, "Saudara-saudaraku ialah satu golongan, satu umat yang tidak pernah melihat wajahku, tetapi mereka beriman kepadaku, mereka mencintaiku." Maka mudah-mudahan kita termasuk golongan ataupun umat yang dirindui oleh Nabi. Amin. Mudah-mudahan kita yang hadir di sini ataupun mereka yang tidak hadir di sini, wajah-wajah kita ini ialah wajah-wajah yang dirindui oleh Nabi. Allah. Mudah-mudahan wajah inilah yang dinanti-nantikan oleh Nabi. Dan mudah-mudahan wajah inilah wajah-wajah kita semuanya, wajah-wajah yang Nabi ingin memberikan syafaat dan pertolongan. Satu umat yang tidak pernah melihatku, kata Nabi, tetapi keimanan mereka yang kuat kepadaku, kecintaan mereka yang kuat kepadaku, maka aku merindui mereka. Dan mudah-mudahan dengan kita bersungguh-sungguh di atas jalan ini, kita bersungguh-sungguh ibu-ibu duduk di atas jalan ini supaya kita nak dapat cinta Nabi. Kita nak dapat kerinduan itu dan kita nak dapat dihimpunkan bersama Nabi SAW. Tidak ada nikmat yang paling besar, tidak ada anugerah yang paling besar sekiranya kita mendapat perasaan kecintaan kepada Nabi SAW. Itulah anugerah yang paling besar. Anugerah yang paling besar, nikmat yang paling besar, satu pemberian yang Allah berikan yang paling besar dalam hatimu, dalam jiwamu. Apabila di dalam hatimu dan jiwamu itu ada perasaan kecintaan kepada Allah dan kecintaan kepada Nabi SAW. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengalirkan perasaan itu di dalam jiwa dan batin kita, insya-Allah. Amin. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bangkitkan perasaan kecintaan itu. Karena itulah satu anugerah yang paling besar, satu nikmat yang paling besar, apabila di dalam hati kita itu ada perasaan kecintaan pada Nabi. Oleh sebab itu kita kena didik ibu-ibu. Kita duduk di akhir zaman ini, kita duduk dalam ujian fitnah akhir zaman yang macam-macam peristiwa-peristiwa yang tak pernah berlaku sudah berlaku. Dan sudah kelihatan di depan mata kepala kita. Maka tidak ada jalan lain. Ini pesanan saya. Tidak ada jalan lain, tidak ada jalan yang boleh memberikan keselamatan kepada kita melainkan mengikuti jalan Nabi SAW. Maka satu nikmat ibu-ibu, satu nikmat, satu anugerah, satu pemberian yang sangat besar, Sekiranya hati kita memiliki perasaan kecintaan, kerinduan, keasyikan kepada Allah dan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu poin. Kemudian, apakah musibah yang paling besar? Tadi nikmat, betul? Tadi saya sebut nikmat dan anugerah dan pemberian. Dan apakah di sebalik itu? Apakah musibah yang paling besar yang berlaku pada kita? Musibah yang paling besar ialah apabila hati kita tidak ada ingatan dan rindu kepada Allah. Dan musibah yang paling besar dalam hidup kita ialah apabila dalam hati kita tidak ada perasaan dan keterikatan perhubungan yang cukup baik dengan Allah dan dengan Nabi SAW. Itu musibah. Apa guna ibu-ibu? Saya sering dalam mana-mana diskusi buku-buku saya, dalam talk ataupun dalam ceramah saya sering akan keluarkan ayat ini. Biarlah kita tidak ada segala-galanya, tetapi hati kita ada Allah dan ada Nabi. Biarlah kita ini tidak ada apa di sekeliling kita, tetapi dalam hatimu itu ada Allah dan adanya Nabi. Apabila di dalam hati kita itu ada Allah, ada Nabi, walaupun di sekeliling kita ini kita tidak ada apa-apa, tapi hakikatnya kita sudah memiliki segala-galanya. Boleh faham ibu-ibu? Dia keluar bahasa pusing-pusing sikit. Walaupun dalam hati, walaupun di sekeliling kita ibu-ibu, kita tidak memiliki segala-galanya, tetapi sekiranya dalam hatimu ataupun hati kita ini ada Allah, adanya Nabi, adanya ingatan, adanya kerinduan kepada Allah dan Nabi, hakikatnya kita sudah ada segala-galanya. Tetapi sebaliknya, sekiranya di sekelilingmu ada segala-galanya, di sekelilingmu kamu memiliki harta yang banyak, pangkat yang banyak, pengaruh yang banyak, jawatan yang tinggi, kamu memiliki segala-galanya, tetapi sekiranya Allah tidak ada dalam hatimu, tetapi Rasul tidak ada dalam hatimu, hakikatmu kamu tidak ada segala-galanya. Maka kita nak cari Allah ataupun kita nak cari segala-galanya. Hidup kita adalah untuk berlari kepada Allah. Hidup kita hanya nak mencari redha Allah. Hidup kita hanya nak mencari restunya Allah. Biarlah kita tidak ada apa-apa, tetapi Allah Ta'ala restu dan redha dalam hidup kita. Ketika Allah Ta'ala merestui dan meredai hidup kita, ketika itu kita akan mendapat kelapangan dalam hidup. Apabila Allah Ta'ala merestui dan meredai hidup kita, ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah, kita sudah memilih jalan untuk mendapat kelapangan dalam hidup. Tetapi sekiranya kita mencari sesuatu selain Allah dan Rasulnya, kita bukan mencari kelapangan dalam hidup, tetapi kita mencari kesempitan dalam hidup. Allah. Ada mereka memiliki segala-galanya, ada mereka memiliki satu nikmat, anugerah, harta, segala-galanya, tapi hati tidak mendapat ketenangan dan kelapangan, betul? Dan ada juga mereka yang hidup biasa, sederhana, cukup-cukup makan saja, cukup-cukup dengan nafkah untuk anak dan isteri, tetapi hati mereka mendapat kelapangan. Tanyalah sesiapa pun, nak kelapangan dalam hidup ataupun nak kesempitan dalam hidup? Ibu-ibu, kita nak kelapangan dalam hidup ataupun kita nak kesempitan dalam hidup? Kita nak kelapangan dalam hidup. Maka kelapangan ini bukan dilihat dengan apa yang kita ada dan apa yang kita miliki. Kelapangan ini ialah pemberian dan anugerah dari Allah. Maka nak cari kelapangan, carilah sumber yang memberi kelapangan. Kalau kita nak cari ketenangan, carilah sumber yang boleh memberikan ketenangan. Kalau kita nak dapat kebahagiaan dalam hidup, carilah sumber yang boleh memberikan kebahagiaan dalam hidup. Makhluk dan manusia tidak boleh memberi ketenangan dalam hidup. Makhluk dan manusia tidak boleh memberikan kebahagiaan dan keamanan dalam hidup. Hanya yang boleh memberikan ketenangan, kebahagiaan, keselamatan dan nikmat di dalam hidup ini ialah Allah. Maka carilah Allah. Kenapa kita nak bergantung dengan makhluk sedangkan makhluk itu juga bergantung dengan Allah? Betul? Kenapa kita nak berhajat dengan makhluk sedangkan makhluk itu juga berhajat dengan Allah? Maka di situ kita direct langsung kita berhajat dan bergantung dengan Allah. Inilah tujuan hidup. Dan inilah yang saya akan bicarakan pada hari ini. Hidup ini hanya nak Allah. Biarlah seluruh manusia tidak merestui kita, tetapi penduduk langit merestui kita. Ini pesanan guru saya. Biarlah seluruh manusia tidak menyukai kita, biarlah seluruh manusia tidak mencintai kita, biarlah seluruh manusia menghalang apa yang kita buat, tetapi penduduk langit mencintai kita. Boleh faham penduduk langit tu nak dinisbahkan ketinggian dan kemuliaan. Apa guna ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah sekiranya seluruh manusia menyukai kita, seluruh manusia mencintai kita, seluruh manusia merestui kita, tetapi penduduk langit tidak merestui kita. Kita nak dapat restu dan redha penduduk langit ataupun kita nak mendapat restu dan redha penduduk bumi? Kita nak penduduk langit. Oleh sebab itu, bagaimana kita nak membuat persiapan? Ini persoalannya, bagaimana kita nak buat persiapan dalam keadaan kita tahu kita ni lemah, dalam keadaan kita tahu kita penuh kekurangan, kita tahu kita ini penuh dengan kedaifan. Bagaimana kita nak membuat persiapan ke arah supaya kita ini dicintai dan dikenali oleh seluruh penduduk langit? Apa yang kita buat dalam bisnes, dalam urusan pendidikan, dalam dakwah, dalam apa pun yang kita buat di bumi ini, kalau tidak menyambung dengan langit, semua amal dan ibadat itu tidak ada nilai di sisi Allah. Boleh faham ibu-ibu? Apa yang bidang yang kita ceburi, apa bidang yang kita buat, apa bidang dan pekerjaan yang kita lakukan, baik dalam bisnes, baik dalam pendidikan, baik dalam dakwah, baik dalam kebajikan, baik dalam kemanusiaan, baik dalam amal ibadat, baik amalan-amalan kebajikan, kalau benar itu tak menyambung dengan langit, semua itu tidak akan ada catatan di sisi Allah. Wal-iyazbillah. Allah. Kita nak apa yang kita lalui, perjalanan hidup kita yang kita lalui, yang kita tempuh ini, nak semua itu ada hubung kait dengan langit, supaya semua itu akan dijadikan catatan dan amalan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Semalam dan 2 hari lepas saya bawa contoh. Kita tak nak ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah seolah-olah nanti kita pergi ke kebun mengutip hasil tanaman kita, masuk dalam bakul, tiba-tiba sampai di rumah tengok buah ataupun hasil tu tidak ada dalam bakul. Disebabkan bakul tu ada lubang. Tak perasan bakul tu ada lubang. Kalau orang Perlis kata bocor, sama je. Saya orang Perlis. Kita kutip, seronok kutip hasil tanaman, seronok kutip hasil tanaman. Oh, Masya Allah, masuk buah. Sampai di rumah, tengok-tengok, hei, mana buah yang aku kutip tadi? Oh, rupa-rupanya habis. Masuk, keluar. Tak sedar pun bakul tu ada lubang. Boleh faham ibu-ibu? Sampai di rumah, letih, masa pun kita dah buang. Kepenatan seharian nak kutip hasil, sampai di rumah tak ada hasil. Dan itu juga ibu-ibu yang kita takut nanti di hadapan Allah. Seolah-olah kita membawa berguni-guni amalan, berbakul-bakul amalan, ketika Allah bukakan mana, wahai Afif, amalanmu, kebaikanmu, dakwahmu, dibuka guni itu, tidak ada apa-apa pun. Wal-iyazbillah. Mana tahajudmu, mana duhamu, mana umrahmu, mana hajimu, mana, tidak ada apa-apa di sisi Allah. Bahkan yang paling kita sedih ibu-ibu, keluar seperti debu-debu yang berterbangan, yang tidak ada catatan pun di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita takut. Ini yang kita bimbang. Kita duk rasa macam dah selamat. Kita duk rasa. Faham tak? Duk rasa insya-Allah tak apalah, baguslah duk rasa tu. Tapi bagaimana satu sisi yang lain? Ketakutan kita dan pengharapan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka kita masuk syurga ini, kalau kita masuk syurga pun ibu-ibu, bukan kerana amal kita. Kita masuk syurga ini bukan kerana amal ibadat apa yang kita lakukan. Bukan ini yang menjadi kayu ukur seseorang tu masuk syurga ataupun tidak masuk syurga. Tetapi yang menjadi kayu ukur seseorang itu masuk syurga ataupun tidak masuk syurga, itu kembali kepada belas kasihan Allah. Oleh sebab itu, hidup kita ni nak belas kasihan Allah. Hidup kita ini nak belas kasihan Allah. Hidup kita ini nak perhatian Allah. Hidup kita ni nak pertolongan Allah. Dan hidup kita ni nak nusrah Allah. Dan kita sangat perlukan Allah. Betul? Kita sangat perlukan Allah. Saya nak tanya ibu-ibu, kita ini yang berhajat kepada Allah ataupun Allah yang berhajat kepada kita? Kita yang berhajat kepada Allah. Kita yang berhajat kepada Allah. Apapun yang kita buat, semuanya kita berhajat dengan Allah. Dan Allah tidak berhajat kepada kita pun. Sekiranya dihimpunkan seluruh manusia, manusia itu tidak sujud kepada Allah, tidak beriman kepada Allah, tidak rukuk kepada Allah, Allah tetap Allah. Tidak akan jatuh pun kedudukan ketuhanan Allah. Betul? Walaupun seluruh penduduk tidak mau beriman dan sujud kepada Allah, Allah tetap Allah. Dan sekiranya sebaliknya dihimpunkan seluruh manusia, semuanya beriman, semuanya sujud kepada Allah, Allah tetap Allah. Tidak akan naik pun ketuhanan ataupun makam ketuhanan Allah, Allah tetap Allah. Adapun kita, naik dan turunnya iman kita, ibu-ibu. Al-iman yazidu wa yanqus, kata ulama. Iman kita ini naik dan turun. Ketika naik, Masya Allah, Subhanallah. Ketika turun, Tabarakallah, Masya Allah juga. Kerana iman kita berombak, naik di atas, turun ke bawah, naik ke atas, turun ke bawah, naik ke atas, turun ke bawah. Inilah iman kita. Dan di sini tidak ada siapa pun yang boleh bagi jaminan, Ustaz, saya selamat. Siapa yang boleh bagi jaminan? Angkat tangan. Angkat tangan. Kalau ada yang angkat tangan, saya berhenti kuliah saya hari ini. Memang saya nak bagi pengkirsian apa, iman dia sentiasa naik. Siapa yang boleh claim dia selamat, angkat tangan. Insya-Allah, Ustaz, saya selamat. Solat saya subuh tadi Allah terima. Hak semalam tahajud pun Allah terima. Duha tadi saya sempat doakan, Allah terima. Siapa yang boleh bagi jaminan itu? Tak ada siapa pun yang boleh bagi jaminan itu. Hatta mereka yang ahli maksiat yang berada di sekeliling kita pun kita tak boleh nak tuduh mereka ni ahli neraka. Betul? Walaupun yang ada di sekeliling kita ni ahli maksiat, ahli maksiat, kita tak boleh nak menghukum mereka ahli neraka. Kerana kita tak tahu bagaimana kesudahan kehidupan mereka. Betul. Mungkin dia lebih masuk syurga daripada kita yang jaga ibadat. Wal-ayazubillah. Boleh faham ibu-ibu? Sebagai pengenalan dulu. Buku tak masuk lagi. Kita berhenti pukul 6 kan? Senyap, takut nak jawab. Jangan, saya nak balik lah. Dah 5 hari lah saya duduk sini. Nak balik KL lah. Kalau pukul 6 tu orang lain lah yang sama. Kita tak boleh nak kata yang kita dalam keadaan dalam istiqamah ibadat, kita pun tak boleh bagi jaminan yang kita ni selamat. Dan kita tak boleh nak menghukum mereka yang ahli maksiat itu tak selamat. Ini adab kita dengan Allah. Mungkin mereka yang ahli maksiat, yang tak pakai tudung, yang tidak taat, di penghujung kehidupan itu, hanya satu malam, kalau Allah nak balikkan hatinya itu dengan hidayah, mati dalam keadaan kerinduan kepada Allah. Allah. Mungkin seseorang itu yang ahli taat, ahli zikir, ahli kebaikan, penghujungnya mati dalam keadaan hati yang penuh kesombongan kepada Allah. Yang mana masuk syurga? Kita tak tahu, ada mereka di awal perjalanan pusingan pertama tidak bagus, ada pusingan kedua tidak bagus, tapi di pusingan yang terakhir, Allah Ta'ala jentikkan hatinya. Mungkin ada perbuatan yang dia buat hanya satu, ikhlas, Allah nak selamatkan dia dengan perbuatan itu. Pusingan terakhir dia mati sampai di penghujung dengan baik, di garis penamat. Ada juga mereka awalnya Masya Allah, pertengahannya pusingan kedua Masya Allah, pusingan ketiga Masya Allah. Tetapi di tengah-tengah pusingan yang keempat, berpaling daripada jalan cinta Allah. Allah. Bahkan bukan sekadar berpaling, tak sempat nak habis di garisan penamat. Oleh sebab itu ibu-ibu, kalau kita tahu, kita tahu dalam keadaan kita pun tak boleh bagi jaminan kepada kita, dan kita pun tahu kita tidak boleh menghukum orang lain, maka pandanglah siapa yang ada di sekeliling kita lebih mulia dari kita. Ini akhlak Nabi. Inilah proses penyucian yang jiwa yang kita nak lalui bersama. Biarlah kita lihat yang ada di sekeliling kita itu, manusia di sekeliling kita, bahkan anjing yang ada di hadapan kita itu lebih mulia dari kita. Ini kita nak ajar jiwa kita, supaya jiwa kita sentiasa fakir dengan Allah. Mungkin mereka masuk syurga, aku belum tentu masuk syurga. Perasaan ini kena timbul. Kita kalau boleh baru mula nak insaf, baru mula nak ngaji, dia punya gong tu lebih. Orang Terengganu kata gong. Baru dapat sikit kesedaran, baru hafal satu hadis, baru tahu sikit tentang itu pun dia punya jalan tu macam dunia ni milik dia. Allah tak akan berikan pandangan kepada hati mereka yang memiliki sifat sombong. Allah tak akan berikan dan tak mencurahkan cahaya Allah kepada mereka yang memiliki hati yang penuh kesombongan. Allah. Saya teringat kisah seorang ulama, Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Jufri. Semalam saya ada cerita juga di Grand Space. Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Jufri seorang ulama yang masih ada tokoh ulama, 100 tokoh yang memiliki pengaruh, 100 tokoh dunia yang memiliki pengaruh. Selain daripada Al-Habib Omar bin Muhammad bin Hafiz, salah seorangnya yang 10 tu ialah Al-Habib Ali bin Abdul Rahman Al-Jufri. Pernah pergi ziarah seorang ulama yang di sebuah negara, duduk di kawasan kampung terpencil. Sesepuh, orang tua. Pergi ziarah ulama tersebut, Al-Habib Ali pergi ambil tabaruk, salam, minta doa, minta nasihat. Tanya Habib Ali, "Wahai Syekh, ya Maulana, ya Sidi, di negara ini, di kampung ini, di negara ini khususnya, siapa lagi orang-orang yang soleh yang aku boleh ziarahi?" Tanya Habib Ali kepada seorang ulama tua ini. Apa dia jawab? Apa dia jawab ibu-ibu? Allah. Dia kata, semua manusia yang ada di negara ini soleh kecuali aku. Dia tu seorang ulama, master, wali Allah. Apabila Habib Ali tanya kepadanya, "Wahai Syekh, di negara ini siapa lagi soleh yang aku boleh ziarahi?" Jawab Syekh itu, "Semuanya soleh kecuali aku." Allah. Ini akhlak mereka malu dengan Allah. Kita kalau orang ziarah kita, mai Johor, siapa lagi orang soleh yang saya boleh ziarah di Johor ni, khususnya di Perling. First time saya sampai sini. Yang hanya soleh aku sahaja. Kita nak jawab macam tu. Di Johor ni, bukan di Perling, tambah lagi. Dia punya belaga, bukan sekadar Pening. Buat masa ni di Johor ni hanya saya yang soleh, yang lain belum. Hati. Ini yang dikatakan perjalanan kepada Allah, bukan perjalanan amalan zahir, tapi adalah perjalanan hati. Kata Jalaluddin Ar-Rumi, ibadatku ialah cinta. Sabar ibu-ibu, jangan bimbang. Saya masuk buku ni, jangan bimbang. Tengok saya atas bau. Ustaz, bila nak masuk buku? Sabar, Ustaz. Sabar. Saya masuk lah, jangan bimbang lah. Walaupun 15 minit yang terakhir. Dia kalau tak habis tu boleh jumpa lagi. Betul tak? Saya ni jenis macam ni. Saya masuk. InsyaAllah. Jangan bimbang, saya masuk. Perjalanan ini ialah perjalanan cinta ibu-ibu. Kata Jalaluddin Ar-Rumi, ibadatku ialah cinta. Cintalah kenderaan yang boleh bawa kita kepada Allah dan Rasul. Oleh sebab itu, bagaimana kita nak gilapkan hati kita supaya hati kita itu adanya cinta? Bagi seseorang itu, hatinya sudah ada cinta, dia akan melihat apa yang ada di hadapannya semuanya baik. Kalau dia nampak benda yang tak baik pun, dia akan kata, ini Allah nak berikan tahu kepada aku, mungkin itu sifat yang ada dalam hatiku. Allah. Orang yang sudah ada rahmat Allah, dalam jiwanya ada cinta Allah, dalam jiwanya ada cebisan cinta Allah, dalam jiwanya itu adanya setitis cinta Allah, dia akan melihat semuanya baik di sisinya. Walaupun musibah, walaupun ujian, walaupun keperitan, walaupun kesusahan, walaupun maksiat, dia melihat ini ada satu kebaikan yang Allah sedang menentukan. Dia akan melihat itu semuanya indah. Walau dan kadang-kadang kalau dia nampak benda tak baik pun, dia tak akan lihat benda itu tidak baik, tapi dia ambil faham, mungkin ini yang ada dalam sifatku, dan mungkin ini sebagai pengajaran kepadaku. Itu maka orang yang nak berjalan kepada Allah ni, dia banyak bicara tentang diri dia. Orang yang nak berjalan kepada Allah, orang yang nak mencapai cinta Allah, orang nak mencapai kerinduan Allah, dia tak banyak nak bicara tentang orang lain. Tak sempat nak buat grup WhatsApp 4 orang nak membawa orang lain. Ada satu grup tu kadang-kadang. Okey, kita buat grup sementara, grup WhatsApp, add 4 orang je. 4 orang ni rapat. Hari ni tajuk kita nak membawang hajah apa. Sehari bahas tentang hajah. Habis, esok pula kita bincang tentang hajah yang kedua. Dia ada 4 orang je ahli group members. Dia tak boleh add orang lain sebab tak selari dengan kehendak dia. Allah. Ibu-ibu, orang yang nak berjalan kepada Allah, dia sibuk bicara tentang dirinya. Dia tak sibuk nak bicara tentang orang lain. Banyak merenung. Itu sebab ulama kata apa? Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Siapa yang kenal dirinya, dia akan kenal Tuhannya, Allah. Siapa yang banyak merenung dan menilik kejadian dirinya, melihat kelemahan, kedoifan, kefakiran, kejahilan, banyak merenung diri, di situ Allah Ta'ala akan pancarkan cahaya pengenalan ke dalam hatinya. Dan sebaliknya, barang siapa dia tak kenal siapa dia, dari mana dia, apa yang dia dapat, apa pertolongan, dia tak kenal tentang kejadian dia, tak pernah dia renung, tak pernah dia tilik tentang kejadian dirinya. Bahkan melihat kehebatannya, melihat kemuliaannya, melihat keagungannya. Waktu mana nak melihat keagungan dan kebesaran Allah? Manusia yang banyak melihat kelebihan dia, dia tak akan nampak kelebihan Allah. Manusia yang banyak melihat kemuliaan dan kehebatan dirinya, dia tak akan lihat kemuliaan dan kehebatan Allah. Sedangkan Allah ciptakan diri dan alam ni untuk kita memuji dan memuja Allah. Allah ciptakan diri kita ni, ibu-ibu, kena tahu, kena faham elok-elok. Allah ciptakan diri kita, ciptakan alam ini bukan nak cerita tentang kita. Kenapa kita sibuk nak cerita tentang kemuliaan kita? Kenapa kita sibuk nak cerita tentang kebaikan yang kita lakukan? Alam ini nak cerita tentang dia, Allah. Kita lari makna hidup. Jangan kita menyesal di kemudian hari, ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah. Ini ulama-ulama tasawuf, mereka bangun. Mereka bangkit dengan menyusun disiplin ilmu untuk nak menyelamatkan jiwa manusia. Manusia akan selamat sekiranya jiwanya ada Allah dan ada Rasulnya. Oleh sebab itu, carilah jalan ini, ibu-ibu. Jangan cari jalan yang belum ada keselamatan jaminan. Ikut jalan yang sudah ada jaminan dan kejayaan dari Allah. Ikutlah jalan ini. Biarlah manusia menolak kita pun, kita ikut di atas jalan ini. Kerana jalan ini Allah telah memberikan kejayaan kepada mereka yang melalui jalan ini, iaitu namanya jalan tazkiyatun nafs. Jalan nak bersihkan jiwa kita kepada Allah. Cahaya Allah akan masuk ke dalam hati mereka yang bersih. Cahaya Allah akan masuk ke dalam hati yang bersih. Cahaya Allah tak akan masuk ke dalam hati yang ada kegelapan. Mana boleh cahaya dan kegelapan duduk dalam satu bekas waktu yang sama, betul? Tak boleh. Kalau ada najis, masuk pun benda baik, tetap namanya masuklah walaupun sup kambing sedap, tapi dalam tu ada seketul najis, tetap namanya najis. Sibuklah umrah tiap-tiap tahun pun, hati penuh dengan najis, tetap tidak akan masuk cahaya Allah dalam hatimu. Oleh sebab itu ulama kata apa? Buang dulu najis itu, buang dulu kegelapan itu, baru akan masuk cahaya Allah. Selagi mana ada kegelapan, tak akan masuk cahaya Allah dalam hatimu. Maka wajib kita melalui proses penyucian. Wajib, bukan sunat, bukan harus, wajib. Tidak boleh seseorang itu tak akan capai tauhid seseorang itu, tauhid faham, tauhid ingat. Ibu-ibu dah lalui pengajian dengan Ustaz Badar, betul? Ingat, faham, tak akan sampai tauhid zauqi, tauhid rasa, tauhid rindu, tak akan sampai, kata para ulama. Tak akan mengecapi halawatul iman, kemanisan iman, halawatul tauhid, kemanisan tauhid, halawatul ibadah, kemanisan ibadah. Kita tak akan mengecapi kalau kita tidak melalui jalan pembersihan jiwa. Mengajilah sifat tauhid. Kami ustaz, kami khatamlah 20 kitab tauhid. Nama risalah tu khatam, tauhid ini khatam. Khatam kitab tauhid, hati masih iblis. Allah. Saya takut ibu-ibu tajuk ni. Kalau bukan sebab amanah nak share apa yang saya belajar, apa yang saya lalui, saya takut nak cakap. Kerana telinga yang paling dekat dengan mulut saya, telinga siapa? Ni, telinga ni dulu. Yang dia nak masuk sini bukan telinga ibu-ibu. Tu yang saya takut nak cakap tajuk ni. Belajarlah kitab tauhid pun, mengajilah habis semua kitab tauhid pun, kalau hati belum melalui proses penyucian jiwa, tak akan merasai kebesaran Allah dalam jiwamu. Bangga, ustaz, kitab ni saya dah khatam, ustaz, kitab ni saya dah ijazah, ustaz, kitab ni saya dah daurah, ustaz, kitab ni saya dah dapat sanad. Oh, lambatlah ustaz, kitab ni saya ngaji 5 tahun lepas khatam dah. Apa yang nak bangga dengan khatam kitab? Kalau jiwa masih iblis dan syaitan. Allah bukan lihat pada rupa zuhir ibadat itu, ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah. Allah tak lihat pada rupa paras zuhir itu. Zuhir amalan kita, apa yang kita buat, 2 rakaat ke, 8 rakaat ke, 20 rakaat ke, 100 rakaat ke, sedekah banyak sedikit, infak banyak sedikit. Allah bukan tengok pada bilangan itu. Tetapi Allah melihat sejauh mana hatimu nak aku. Allah nak tengok sejauh mana hati kita ini nak jujur, nak Allah, jujur, nak Allah. Itu kuncinya. Allah nak tengok hati kita tu sejauh mana adanya cebisan dan setitis cinta. Allah nak tengok sejauh mana hati kita betul-betul nak Allah. Maka kata guru saya, seseorang itu akan dapat limpahan dan kurniaan daripada Allah sekiranya hatinya itu betul-betul nak Allah. Sekarang kita muhasabah ibu-ibu. Tanya, renung masing-masing. Adakah aku nak Allah pada lisan, tetapi pada hati tak jujur pun nak Allah? Adakah hanya sebut nak cinta Allah, cinta Allah, cinta Rasul, tapi hati tak betul-betul pun nak cinta Allah dan nak cinta Rasul? Maka kata guru saya, kuncinya ialah sejauh mana hatimu jujur nak Allah. Bagi sesiapa yang semakin jujur hatinya, Allah. Bagi sesiapa yang benar hatinya nak Allah, Allah yang akan memperkenalkan dirinya dalam hatinya, Allah. Bukan belajar tauhid lagi ketika itu ibu-ibu. Allah yang terus langsung memperkenalkan dirinya dalam hatinya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang mana Allah Ta'ala yang memperkenalkan dirinya dalam hati kita. Amin ya Rabbal Alamin. Bukan lagi kita nak belajar, nak tahu Allah. Allah sendiri yang memperkenalkan dirinya dalam hati kita. Dan perkara itu tak akan dapat ibu-ibu. Perkara itu tak akan dapat sekiranya dalam hati kita ada kegelapan. Kalau kita menghadap siang, maka malamlah di belakang. Faham tak perumpamaan saya nak bagi? Kalau kita menghadap malam, maka sianglah di belakang. Kalau kita menghadap sesuatu selain Allah, Allah lah di belakang. Tapi kalau kita menghadap Allah di hadapan, segala-galanya di belakang. Bagaimana hati kita nak menghadap? Dan dengan apa yang kita nak menghadap? Dan apa yang kita nak menghadap? Kalau hati menghadap Allah, semuanya di belakang. Kalau hati menghadap sesuatu selain Allah, kita telah membelakangkan Allah. Ibu-ibu, kita tak nak jadi manusia yang membelakangkan Allah. Kita tak nak jadi manusia yang membelakangkan Allah. Sedangkan Allah yang mendahului cintanya kepada kita. Allah yang merindui kepada kita. Allah tak pernah berpisah kepada kita. Allah tak pernah melakukan kezaliman pun ke atas kita. Mana mungkin Allah menzalimi kita sedangkan nafas kita 24 jam, betul? Siapa kata Allah menzalimi dirinya? Musibah yang kamu lalui itu bukan satu kezaliman Allah. Ujian, kesusahan, kesakitan, apa pun kepayahan yang kamu lalui itu bukan kerana Allah menzalimi dirimu, tapi kamu tak mengerti. Kamu tak faham di sebalik apa yang kamu lalui itu. Sedangkan di sebalik apa yang kamu lalui itu, Allah sedang memanggil supaya kembali dalam dakapan Rahman dan Rahimnya Allah. Macam kita lah penggembala lembu kan, pukul waktu petang, pukul lembu tu. Pukul bukan kerana pukul tu bukan nak sakiti lembu itu. Dia pukul waktu petang tu balik ke mana? Balik ke kandang. Kita halau itik, halau ayam dengan mungkin agak kasar sikit waktu petang, bukan kita nak memarahi ayam dan itik itu. Si penggembala itu bukan dia membenci lembu itu, tetapi pukulan itu balik ke kandang. Dah cukuplah waktu. Maka kadang-kadang dalam hidup ini Allah Ta'ala berikan pukulan dalam hidup kita. Pukulan ini dalam bentuk ujian dan musibah. Tetapi di sebalik ujian dan musibah itu, kalau kita buka baik-baik hadiah yang Allah berikan itu, dalamnya penuh dengan cinta Allah. Dalamnya penuh dengan kasih sayang Allah. Dalamnya penuh dengan perhatian Allah. Dalamnya itu adanya suara cinta Allah. Kata guru saya, kenapa kamu melihat musibah itu, halangan musibah itu, kezaliman? Kerana akalmu. Akalmu yang banyak mentafsirkan, oh Allah menzalimi hidupku, Allah tidak adil kepadaku. Akalmu yang menterjemahkan. Maka kata para ahli sufi, musuhmu ialah akalmu. Musuhmu adalah akal. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita lihat, saya akan, sebenarnya apa yang saya sebut ni dah ada poin-poin. Dah ada poin-poin dalam buku saya. Jadi kita yang tulis. Jadi kita tahulah apa yang kita nak ketengahkan. Walaupun tak through by muka surat pun, semua poin-poin tu sudah ada. Nama pun pengajian daurah, pengajian kilat kan. Nak cepat. Semua nak cepat sekarang ni. Nak cepat. Basuh baju ada dobi. Nak cepat. Setiap ada tempat mesin untuk keringkan baju. Nak cepat. Belum ada lagi mesin tolong lipat baju, insya-Allah. Kalau siapa buat mesin tu, dia kaya. Habis-habis basuh baju, dia pindah automatik kering baju, dia masuk dalam mesin, dia lipat. Jatuh dalam bakul, balik. Kalau boleh ada mesin tolong angkat bakul sampai depan rumah. Betul tak? Kita fahamlah kalau ibu-ibu yang kerjaya ni. Memang baju akan basuh hujung minggu, itulah. Dan dia akan lipat pun Sabtu Ahad. Dan dia nak iron pun Sabtu Ahad juga. Kalau ada mesin yang boleh tolong iron baju, lepas lipat, tolong iron lipat. Oh, kita manusia nak cepat. Makan pun drive through, lambat tunggu-tunggu. Kalau boleh call 10 minit sampai, ketuklah, makanan dah siap. Semua nak cepat. Tapi malang. Dalam perjalanan kepada Allah, kita tak pilih jalan yang cepat. Kita suka buat amalan sendiri. Kita suka dengan beli buku-buku amalan, beramal sendiri. Google, beramal sendiri. Seolah-olah nak menerokai jalan baru. Ulama' dia tinggalkan kita jalan yang mudah. Kita ikut dia jalan para awliya Allah. Pelik. Bab hidup nak cepat, bab nak berjalan kepada Allah. Kenapa kita tak pilih jalan yang cepat? Jalan yang cepat itu apa? Jalan dah ulama' tolong susun dah. Ini jalan yang telah terbukti kejayaan. Kalau dalam kelas marketing pun kita ikut kelas mentor-mentor yang berjaya, betul. Kelas bisnes nak tahu produk, sasaran produk, marketing, macam mana nak buat ABS, nak buat ADS, orang muda tahulah. Ibu-ibu saya tahu, ibu-ibu pun tahu. Macam mana nak pasarkan produk supaya sale meningkat, cari mentor. Bayar sampai 100,000 untuk ikut kelas tu. Ada kelas 100,000. Kelas belajar marketing 100,000. Tak bisnes, hutanglah bank. Nak bisnes, belajar kelas 100,000. Kenapa? Nak capai sale juta. Nak target, nak touch juta setiap kali jualan. Kalau dalam bisnes pun kita cari mentor, murabi, sifu. Kenapa dalam pendakian kita kepada Allah kita tak cari guru? Adakah lebih bernilai kejayaan bisnes itu daripada kamu mengecapi Allah dan Rasul dalam hatimu? Cari mentor untuk belajar bisnes. Nak belajar marketing, nak belajar management, nak belajar kewangan. Cari mentor. Kenapa dalam ibadat, dalam kita bersalik, dalam kita menyuci jiwa, kita tak cari guru? Sedangkan bukan invest 100,000 pun. Patut kena invest lebih daripada 100,000 kerana nak Allah. Betul? Ini satu perumpamaan. Nak mudah faham, mudah faham. Dalam bab kejayaan dunia pun kita kena ada guru untuk berjaya dalam hal duniawi. Kenapa dalam perjalanan akhirat kita tak cari guru yang boleh bawa kita sampai kepada Allah? Itu yang saya tak boleh terima. Yang kita tak boleh terima. Kenapa berlaku begini? Adakah dunia itu tempat selama-lamanya? Adakah dunia itu tempat selama-lamanya? Tidak. Kita sedang berjalan kepada Allah. Baik, ibu-ibu. Saya terus kepada muka surat. Saya nak cepatkan. Saya masuk kepada muka surat yang perlu kita fahami. Yang pertama, dalam mukadimah muka surat 1 dan 2. Ini catat. Ibu-ibu catat je. Saya kalau mengaji dulu, ini saya nak kongsi. Kalau nak mengaji, tapi tak apa Ustaz, kami ambil berkat je. Dia ilmu ni ibarat seperti layang-layang, kata guru saya waktu saya di Kedah dulu. Layang-layang ni kalau tidak ditabat dengan tali, jadi macam mana layang-layang tu? Dia terbang. Terbang tak tahu jatuh ke mana ya. Kadang-kadang jatuh atas bumbung rumah orang. Ilmu pun kalau tak diikat dengan ditulis, Bukan kena sampai rumah, keluar pintu tu, tanya balik apa yang belajar, lupalah. Betul? Setuju? Tapi kalau kita tulis balik-balik, abang sedap sikit kongsi dengan abang. Abang pun sukalah yang pergi ngaji tiap-tiap hari. Time-time makan hari ni saya belajar, Ustaz Afif main daripada Selangor tu. Dia cerita, tak boleh banyak pun, saya tak ingat. Tapi saya ada catatan nak kongsi. Cuba tidak ada catatan. Time makan tu, tajuk je dia ingat. Itu pun kalau dia ingat tajuk. Kitab apa tak tahu. Tapi tentang jiwa lah, jiwa. Itulah yang saya ingat abang. Ini catatan. Okey, baik. Mukadimah saya 1 dan 2. Saya tak mau baca by peringan. Kalau saya baca peringan, dia kena pengajian bersiri. Tak boleh saya nak bersiri. Saya duduk jauh. Saya bukan duduk di Bandar Baru Uda. Dekat. Baik. Mukadimah saya nak cerita manusia ini sebaik-baik kejadian. Itu point. Manusia sebaik-baik kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia ini, ibu-ibu, ialah sebaik-baik kejadian. Maka kita kena mensyukuri kejadian dan penciptaan yang Allah jadikan kita. Sehingga dikatakan apa? Nak kenal Allah, nak cari Allah, tengok dirimu, tiliklah dirimu, kenalilah dirimu. Dan Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu tu, kamu tak tengok ke? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri kamu tu, kamu tak tengok ke kejadian diri kamu bermula daripada setitis air mani sehinggalah pindah ke alam rahim. Daripada alam rahim berlakunya 40 hari perubahan kejadian di dalam rahim ibumu. Kehendak siapa tu? Siapa yang mempergerakkan? Siapa yang memberi nyawa? Siapa yang memperjalankan? Siapa yang menjaga dalam rahim ibu tu? Siapa ibu-ibu? Allah. Tak tengokkah kejadian kamu? Daripada alam roh, pindah ke alam rahim. Alam yang kedua. Daripada alam rahim, pindah yang ketiga, alam dunia. Daripada alam dunia yang merupakan tempat ujian, tempat musibah, tempat halangan, pindah ke alam barzah. Daripada alam barzah, bangun kembali. Kita akan melalui 5 alam. Alam rahim, alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzah, dan alam akhirat. Wajib dan mesti kita lalui 5 alam tu. Siapa di sini tiba-tiba duduk di alam dunia, dia tak ikut alam yang kedua, rahim? Ustaz, saya sedar-sedar macam ni dah. Saya sedar-sedar dah macam ni. Itu bukan manusia, tu mungkin main daripada planet mana tak tahu. Kita memang masuk daripada alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam barzah, dan kita kembali kepada kampung halaman kita, ibu. Kita ni nak balik ke kampung kita. Mai duduk Johor, saya asal Perlis, mai cari rezeki di Johor. Nak balik duduk Perlis. Contoh mudah. Dan kita ni mai daripada Allah dan nak balik kepada Allah. Mai tu faham ke? Oh, okeylah, okey. Bimbang juga dengan istilah yang berbeza ni. Nak kena tafsir pula mai tu dari makan masa. Kita datang dari Allah dan kembali kepada Allah. Maka Allah ciptakan kita sebaik-baik kejadian. Laqad karamna bani Adam. Allah jadikan kita semulia-mulia. Bani Adam ini semulia-mulia kejadian. Sebab apa kita ni mulia? Sebab apa kita ni mulia? Kerana kita ada akal. Akal lah yang boleh membezakan di antara yang hak ataupun yang batil. Akal lah yang dapat membezakan di antara yang betul ataupun yang salah. Maka pelik kalau manusia tidak menggunakan sebaik-baik akal itu. Okey, habis. Faham? Muka surat 3. InsyaAllah, habis. Jangan bimbang. Bimbang, Ustaz, sejam baru muka surat 3. Tak apa, tak habis pun. Yang penting konten tu. Kefahaman tu. Baik. Apabila Allah menciptakan kita sebaik-baik kejadian, kitalah sebagai khalifah. Kitalah sebagai wakil Allah. Kitalah semulia-mulia kejadian. Kitalah seindah-indah kejadian. Kadang-kadang ada ustaz, saya ni nak rasa feel, nak kena pergi cari laut, lautan indah, cantik. Baru rasa feel Tuhan tu. Tak apalah, itu sebagai satu strategi, satu kaedah. Saya nak kena pergi duduk di gunung-gunung Ganar, lihat tu, nak pergi ke gunung Jerai, nak pergi ke apa? Gunung Ledang, duduk di atas tu baru saya rasa kebesaran Allah. Tak apalah. Indahnya gunung Ganar, indahnya lautan yang terhampar luas. Oh, bahasa. Kita tanya balik. Allah ciptakan dirimu lebih indah daripada laut dan gunung itu. Betul tak? Kenapa sebaik-baik kejadian fi ahsani taqwim, orang belajar bahasa Arab ni perkataan mubalaghah, fi ahsani taqwim, sebaik-baik kejadian. Maksudnya nak cari kebesaran Allah, jangan pergi pun laut, jangan duduk pun di gunung, boleh. Ni ambil masa lihat kebesaran Allah pada dirimu. Allah, ibu-ibu, kita kena ada masa untuk kita lihat kebesaran Allah pada diri kita. Ni saya bagi tips dah. Kalau Nabi pun berkhalwah seketika dalam peristiwa Nabi pergi ke Gua Hira, betul? Betul? Senyap je. Ha. Baru dah dia punya gelombang tu, dia support. Kena belajar juga gelombang-gelombang ni, energi tu. Energi yang nak sampaikan, dia akan tengok sejauh mana energi yang nak menerima. Kalau saya bagi 50 volt tapi yang terima hanya 3 volt, maka mentol kecil dia nyala. Faham tak ni kiasan saya guna ni? Susah sungguh nak cakap. Kalau saya supply voltan tinggi sehabis-habisnya, yang terima suis kipas. Letih. Lawak je. Tapi ambil faham tu, siniran tu. Kita ni nak belajar ni, kita sediakan jiwa kita. Biar sambut berapa voltan yang nak dialirkan itu. Supaya kita dapat menyalakan hati kita dan menyalakan hati ahli keluarga kita. Allah. Dan kita dapat menyalakan hati-hati umat dan jiran tetangga kita. Tapi kalau hanya voltan masuk, boleh hidup mentol kecil, nak nyala macam mana anak bini? Faham tak ni? Ustaz ni cengeng tu. Tahu tak perkataan cengeng ni? Oh, cengeng ni garang. Susah juga. Kalau dah kita mai pun dalam keadaan hanya untuk nak nyalakan satu mentol lampu, balik kita nak nyalakan macam mana seluruh ahli keluarga kita. Asatizah murabbiah, dia akan berikan sehabis tinggi bok masuk. Tapi kalau tak mampu, pecah. Kalau tak mampu menahan voltan itu, pecah. Pecah tu dia ada bawa kepada kebaikan, dia ada bawa mudarat. Itu masing-masing. Itu limpahan. Itu hasil mujahadah masing-masing. Ada ketika dia tapak je, saya pun bukan saya, limpahan guru saya juga. Ustaz Badar main mengajar. Bukan limpahan. Kami ni ambil limpahan guru kami. Jadi voltan yang nak alir ni bukan voltan kami. Kami ni macam pencawan sehingga sekejap je. No, TNB besar tu. Dan sebenarnya ini bukan voltan. Walaupun daripada syekh, daripada guru, tapi sebenarnya voltan ini daripada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Terimalah cahaya Nabi ini. Baik, apabila kita tahu kita sebaik-baik kejadian, maka kita kena ambil faham. Muka surat 3 kita kena ambil faham pula di sini, ialah manusia ini diciptakan adalah untuk mengenal Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ni ibu-ibu, ambil faham sungguh ini. Balik faham, ingat sungguh-sungguh. Allah ciptakan kita adalah untuk beribadat kepada Allah. Beribadat kepada Allah. Catat sikit di situ. Sebaik-baik ibadat ialah ibadat mengenal Allah. Sebaik-baik ibadat, ibadat ma'rifatullah. Semulia-mulia ilmu, ilmu membawa kita kepada pengenalan kepada Allah. Semulia-mulia ilmu ialah ilmu yang membawa kita pengenalan dan keasyikan, kerinduan kita kepada Allah. Boleh faham? Dan sebaik-baik ibadat ialah ibadat kita mengenal Allah. Makrifat. Itu sebab dikatakan dalam satu kalam, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama itu ialah mengenal Allah. Luqmanul Hakim pesan dalam surah Luqman, pesan pada anaknya, ya bunayya, wahai anak kesayanganku, la tusyrik billah, jangan kamu mensyirikkan Allah, inna syirka la zulmun azim. Wahai Luqman pesan ni, wahai anak kesayanganku, wahai anakku yang aku cintai, yang aku kasih, jangan kamu mensyirikkan Allah. Jangan mensyirikkan Allah, itulah tauhid. Selagi mana kita ada sesuatu selain Allah, kita belum sempurna tauhid kita dengan Allah. Allah. Ramai mana mereka mensyirikkan Allah dalam amal yang mereka lakukan. Betapa ramai manusia yang di luar sana menjadi sombong dengan amalan. Betapa ramai manusia di luar sana menjadi sombong dengan zikirnya. Betapa ramai manusia di luar sana menjadi sombong dengan serban yang besar. Ni serban besar. Berbakul-bakul serban. Nak cerita dia hebat, nak cerita dia alim. Kecuali memang kapasiti dia alim, iaitu memang pakai yang ulama'. Tapi kalau bukan kapasiti dia seorang alim, tapi seolah-olah nak pakai seorang pakaian alim, itu bahaya untuk hatinya. Minta maaf saya cakap. Baru boleh belajar ana, anta, nahnu, antum, nahnu, antum. Ah, serban, tasbih, tongkat ni. Cium tangan, suruh kiri kanan. Minta maaf. Untuk apa yang kamu belajar ni? Orang cium tangan macam ni, ditolak lagi, suruh cium belah belakang pula. Bukan suruh. Kalau dia memang syekh, dia ulama, kapasiti dia seorang arif billah, ya silakan, itu memang pakaianmu. Baru ana, anta, antum, nahnu, antum, nahnu, antum, nahnu. Faham tak ni? Geram juga tengok. Dia bukan apa, dia energi hari yang kelima saya di Johor lah, nak balik dah ni. Teringat bini lah. Daripada Kedah, Penang, Johor 5 hari, balik malam ni majlis, esok Sabtu ada program, petang esok flight ke Penang. Malam program di Penang, Ahad pagi di Unimap Perlis. Bersama mahasiswa 100 orang pelajar nak cakap tentang perubatan Islam. Jadi hari yang kelima di Johor ni nak bagi habis ni. Saya nak limpah habis ni. Jangan buat saya geram. Lawak je, jangan marah. Mak-mak saya ni. Ni mak-mak saya, maklum-maklum, mak-ngah-mak-ngah saya ni. Muda lagi ustaz ni. Baik. Tujuan kita adalah untuk mengenal Allah. Allah ciptakan kita adalah untuk memuji dan memuja Allah. Itu tujuan hidup. Memuji dan memuja Allah. Oleh sebab itu, kita kena bangunkan balik hati kita ini dalam keadaan sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, muka surat 5. Laju. Masuk gear 4 lah. Mengembalikan kepada fitrah manusia. Kita ini diciptakan dalam keadaan kullu mauludun yuladu ala fitrah. Kita ni bersih, ibu-ibu. Kita ni bersih. Asal kita bersih. Asal kita cahaya. Ketika kita di alam ruh, Allah tanya kepada kita sekalian ruh, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Wahai sekalian ruh, siapa Tuhan kamu? Siapa Tuhanmu? Maka kita jawab, ya, engkau Tuhan kami. Syahidna, kami menyaksikan engkau. Maksudnya apa ibu-ibu? Kita ketika di alam ruh, kita sudah menyaksikan Allah. Itulah fitrah. Ala fitrah. Setiap anak Adam itu dilahirkan di dalam keadaan ala fitrah. Kita dilahirkan dalam keadaan bersih. Dalam keadaan bersih. Maka fitrah inilah yang dikatakan cahaya rohani. Fitrah inilah yang boleh dikatakan juga sebagai akhlak Muhammad. Fitrah ini jugalah nak kembali kepada Nur Muhammad. Boleh faham ibu-ibu? Ini asal kita. Ini asal kita. Dilahirkan dalam bersih. Kita dilahirkan dia dalam keadaan nur. Dan hakikat kita nur. Ini. Kerana kita telah membuat penyaksian kepada Allah. Kita telah membuat penyaksian kepada Allah. Cuma cahaya itu semakin pudar, semakin pudar. Dan cahaya itu semakin tertutup dan tertutup. Disebabkan oleh ni, halangan banyak ni. Ni halangan. Halangan inilah yang menutupi cahaya yang ada dalam batin kita. Boleh faham ibu-ibu? Disebabkan ujian hidup, halangan, makhluk, dunia, manusia, jawatan, ni kealpaan, kejahilan, kelekaan. Sehingga cahaya yang sebenarnya sudah ada semakin pudar dan semakin tertutup. Oleh sebab itu kata Al-Imam Al-Haddad, bangun dan geraklah. Bangunkan kembali rohanimu. Sedarkan rohanimu daripada terlena. Daripada tidur. Orang tidur ni, dia sedar tak apa yang berlaku pada diri dia. Letak bom, meletup pun dia tak sedar lagi tu. Betul? Kiasan. Orang yang tidur, dia tak sedar apa yang berlaku di sekelilingnya. Dia tak tahu. Orang pencuri masuk ke, rompok ke, aksiden, mati 6 orang depan rumah. Tak tahu. Dia tidur. Begitu juga kata Al-Imam Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad. Yang selalu kita duk baca Ratib Al-Haddad, sahib Ratib. Kata beliau, kata apa? Begitu juga kalau rohani manusia, kalau masih dalam keadaan tidur, dia tak mampu menyaksikan Allah. Dia tak mampu untuk nak berinteraksi dengan Allah melalui kejadian dirinya, melalui kejadian alam ini. Dia tak mampu nak berinteraksi dengan Allah. Dia tengok pokok, nampak pokok. Dia nampak rumput, nampak rumput. Dia tengok nasi, nampak nasi. Kalau kita tengok pokok, hanya nampak pokok, samalah monyet tengok pokok pun nampak pokok. Saya tak kata. Kalau kita tengok rumput, hanya nampak rumput, tak nampak sebalik rumput itu apa. Tak nampaknya Ar-Rahman Allah, tak nampak sifat Allah, tak nampak asma Allah, tak nampak kebesaran Allah, tak nampak keagungan Allah. Di sebalik kejadian itu, lembu tengok rumput pun nampak rumput. Lepas tu kita kan sebaik-baik kejadian. Sebaik-baik penciptaan. Layaknya kita dipanggil khalifah. Layaknya kita dipanggil khalifatullah. Apabila kita kembali kepada manusia yang tak kembali kepada fitrah, manusia itu tak layak dipanggil insan. Hanya manusia tapi bertopengkan haiwan. Haiwan yang bertopengkan manusia. Orang yang ada sifat haiwan, yang masih ada dalam jiwanya, dia tak layak nak dipanggil insan. Itu kata guru saya, manusia yang ada ihsan baru layak dipanggil insan. Orang yang dalam hatinya itu ada ihsan. Inilah ihsan. Cahaya ihsan. Ini fitrah, inilah cahaya insan, cahaya ihsan. Orang yang dalam hatinya itu ada ihsan baru layak dipanggil insan. dan sekiranya dalam hatinya itu tidak ada cahaya ihsan, maka tak layak dipanggil insan. Itu yang dikatakan pembangunan modal insan. Pembangunan modal insan. Nak jadi insan, nak jadi manusia tu, supaya tak jadi haiwan. Tak apalah, nak belajarlah, rajin-rajin duduk khidmat dengan syekh tu, tak apa. Tak belajar pandai-pandai pun tak apa, yang penting jadi manusia. Betul? Tok-tok guru kita, orang tua-tua dulu kata apa? Belajarlah supaya jadi mak. Bahkan insan itu yang dikatakan modal insan, yang ada ihsan. Ihsan itulah yang dikatakan yang ada jiwa Rabbani. Orang yang ada cahaya ihsan, dalamnya itu adanya sifat-sifat Rabbani, sifat-sifat Tuhan. Maka inilah kita nak melalui proses ini supaya kembali sinar hati kita dengan cahaya ihsan. Faham tak? Faham ibu-ibu? Cahaya ihsan. Kembali untuk memiliki cahaya ihsan, baru kita layak dipanggil insan. Baru ni saya ziarah seorang Habib di Kuala Lumpur, Muhdar bin Syihab, keluarga Qabilah bin Syihab. Dia kata apa? Lagi saya tertarik, simple. Manusia ni yang zuhir. Ni manusia orang panggil, tubuh. Tapi dalamnya insan. Dalam tu namanya insan. Luar nama manusia, dalam namanya insan. Insan inilah sifat Rabbani yang kita kata sama-samalah kita dalam pendidikan kita melahirkan generasi Rabbani yang menjadi model, menjadi modul kepada model insan. Betul tak? Selalu kita cakap. Maka Rabbani ni apa? Generasi yang mana jiwanya itu ada sifat Tuhan, sifat ketuhanan, sifat yang baik. Oleh kita kena berasa, didik jiwa kita, kita didik anak kita supaya jadi dan kembali kepada fitrah. Fitrah ni, rohani ni. Baik, saya padam boleh? Boleh lagi? Kalau ada gula makan dulu gula-gula, santai-santai. Baik. Apa yang saya nak tekankan pada muka surat 5 dan 6 ini? Pada muka surat 5 dan 6 ini nak cerita manusia ini asasnya ada dua. Satu nama jasadiyah. Yang kedua namanya rohaniyah. Rohaniyah ataupun rohani. Ini manusia. Asalnya ini dan kita juga ada namanya tubuh yang halus, kata guru saya. Tubuh yang halus ni yang sifat batin, yang tak lihat, yang tak nampak. Jadi manusia ni ada dua tubuh. Manusia ni ada namanya, manusia ni ada yang kata jasadiyah dan rohaniyah. Tetapi hakikat kita yang nak berjalan kepada Allah, yang nak salik kepada Allah ialah roh. Adapun jasad ini kenderaan saja. Jasad ini sebagai kenderaan. Allah tiupkan ruh ke dalam tubuh kita. Ini kenderaan yang macam-macam rupa, macam-macam warna kulit, macam-macam ketinggian. Ini kenderaan. Jasad ini kenderaan yang nak berjalan kepada Allah ialah ruh. Rohani kita yang pernah membuat penyaksian kepada Allah. Dan penyaksian itu harus dibangkitkan kembali. Harus dibangunkan kembali. Kenapa? Rohani ni kerja dia untuk apa? Nak menyaksikan Allah. Yang dikatakan musyahadah. Rohani ni ibu-ibu. Rohani ni dia kerja dia hanya nak menyaksikan Allah. Tapi sayang dan sedihnya apabila manusia memberikan penumpuan kepada pemakanan jasadiah sehingga mengabaikan roh. Kata guru saya, kalau kita memberikan penumpuan kepada jasad dia, jasad dia ni nak macam-macam. Nak selesa, nak rumah besar, nak kereta besar, nak kalau hotel-hotel yang mewah. Kalau boleh tilam, harga tilam RM15,000. Ada harga tilam RM15,000. Saya ada passion. Harga tilam RM15,000. Tapi yang sangat sedih, malam-malam tak boleh lena. Saya rasa pelik. Saya atas kapet boleh lena. Sakit malam-malam tak boleh lena. Harga tilam RM15,000. Teringin juga nak pinjam semalam. Rasa sedap macam mana tak tahu. Tilam boleh beli. Lena tak boleh beli. Setuju tak? Siapa yang ada duit, keluarlah wang sebanyak mana. Saya nak beli lena. Kita punya ada passion saya 20 tahun tak pernah boleh tidur malam. 20 tahun tak boleh tidur malam. Bayangkanlah rupa-rupanya lena ni nikmat. Maka beruntunglah mereka yang suka lena. Dan sangat beruntunglah mereka yang suka lena dalam pengajian. Itu nikmat. Betul, nikmat kan lena? Saya kadang-kadang jealous tengok orang cepat. Timbul perasaan jealous. Ya Allah, ubat apa ni cepatnya dia. Time pengajian. Dia pun sedap. Ustaz, ini nikmat. Saya akan jawab balik, ni bukan nikmat, makcik, ni penyakit. Ibu yang dikasihi oleh Allah. Maka perjalanan kita nak rohani ini nak Allah. Rohani ini hanya nak Allah. Adapun jasad dia ini yang kesedapan yang kita pelik. Kita bagi makanan pada jasad lebih, tapi kita tak bagi makanan pada rohani kita. Rohani ni bukan nak tidur, nak makan mewah tak. Rohani ni nak Allah. Kan kerja rohani nak menyaksikan Allah, nak lepaskan kerinduan kepada Allah. Maka kata guru saya, rohani yang tidak dibangunkan kembali, rohani ini terpenjara dalam tubuhmu. Dan rohani ini menangis setiap saat dan setiap waktu. Kerana dia tidak dikembalikan peranannya untuk menyaksikan Allah. Maksudnya kita yang memenjarakan rohani kita. Allah. Kita yang memenjarakan. Rohani kita terpenjara di dalam tubuh kita. Dan kita terlalu alpa dengan tubuh kita. Sehingga rohani kita tiap-tiap hari, saat dan waktu menangis. Selagi mana tak dapat menyaksikan Allah. Allah. Ibu-ibu, kalau kita orang yang kuat ibadat, kuat amal, kuat sedekah, kuat segala kebaikan, tapi rohani terpenjara, amal itu tidak ada nilai di sisi Allah. Bebaskan rohanimu, Allah. Bebaskan rohanimu supaya rohanimu terbang kembali kepada Allah. Biar kita dapat menyaksikan Allah di sini, supaya kita dapat menyaksi Allah di sana. Maka kata guru saya, barang siapa yang buta di sini, dalam arti kata lain, di dunia dia tak pernah melihat dan menyaksikan Allah, dia juga akan buta di hadapan Allah di akhir, daripada masyarakat Allah. Tidak ada nikmat yang paling besar ialah nikmat melihat dan menyaksi Allah. Barang siapa yang di dunia ini dia buta dengan jasad dia. Dia buta dengan jasad dia-nya. Dia penjarakan rohaninya. Rohaninya tak mampu kembali untuk asyik dan rindu memandang Allah. Di sini buta, di sana dia tak akan lihat wajah Allah. Jadi itu yang saya kata bawa berguni-guni umrah 4 kali setahun pergi. Bulan 2 pergi, bulan 6 pergi, bulan 8 pergi, bulan 12 pergi. Ada, saya memang ada jumpa orang macam tu. Bukan kata Ustaz Afif ni dia cerita kot lebih. Dah, memang saya ada jumpa. Setahun 4 kali umrah. Duit banyak tak tahu nak buat apa. Kadang-kadang sebulan bulan puasa di sana Allah. Bagus nak pergi Mekah Madinah kerap. Tapi pastikan balik jadi hamba Allah, bukan hamba nafsu. Ada mereka yang khairah nak melakukan amal, tetapi bukan untuk Abdullah, tapi Abdul Nafs. Hamba kepada nafsu. Pergi 4 kali Nak cari Allah bukan di Kaabah, nak cari Nabi bukan di Madinah. Mungkin Nabi itu ada di sebelah jiranmu. Macam mana kamu nak jawab apa depan Nabi nanti? Kalau pakej 6,000, 4/6, 24,000, betul? Betul tak? Itu pakej murah lah 6,000 tu. Ada 5,099, ada sampai 8,000. Kamu nak jawab apa depan Allah dalam keadaan kamu pergi sampai berulang kali, tapi sebelah rumahmu ada anak yatim dan fakir miskin yang 3 malam tak makan. Ni anak yatim, fakir miskin, orang asnaf, gelandangan, homeless yang hidup susah. Yang di sebelah rumah kita yang 3 malam 3 hari tak makan, ikat perut lapar, kita boleh pergi umrah 4 kali setahun. Ni nak jawab apa depan Nabi? Nak dapat syafaat Nabi macam mana? Golongan yang Nabi cinta, kamu tak mencintai golongan yang Nabi cinta. Boleh faham ibu-ibu? Maka rohani kita nak balik. Asal kita ialah roh. Ini dia kita. Di sana adanya akal, di sana ada nama jasad, di sana adanya hati dan emosi. Keempat-empat elemen ini mesti di atas jalan untuk nak membawa roh kita kembali kepada Allah. Jangan kita butakan rohani kita di sini, nanti kita menyesal di sana ibu-ibu. Baik tubuh kita, elemen yang pertama, baik akal kita, baik emosi dan jiwa kita. Yang pertama, yang kedua akal, yang ketiga emosi, hati, yang keempat rohani. Keempat elemen, biarpun baik daripada jasa dia, baik daripada akal, baik daripada hati, mesti digunakan untuk nak kembalikan rohani kita kepada ala fitrah. Jasad dengan syariatnya, di atas nilai rindu kepada Allah. Akal, memikir dan melihat dan memahami kebesaran Allah, boleh untuk bangunkan rohani kembali pada Allah. Emosi, perasaan kita, jangan kita main dengan emosi rendah ni. Ini pesanan saya khusus pada kaum wanita. Jangan kita terlalu bermain-main dengan emosi yang bersifat bumi. Ini pesan guru saya. Emosi yang bersifat bumi ni emosi yang rendah-rendah, yang tak ada nilai. Bawakan emosi dan hatimu. Kita perlu emosi, betul? Kita perlu hati, betul? Kita perlu perasaan, betul? Tapi jangan main yang bersifat rendah ini. Gunakan emosimu yang bersifat tinggi ke langit, yakni emosi yang ada rindu pada Allah, emosi yang ada rindu pada para awliya, emosi yang ada rindu pada Nabi SAW. Cenderungkan dan ikatkan emosimu kepada Allah. Oleh sebab itu, kalau kita gunakan ketiga-tiga elemen ini untuk tingkatkan rohani kita, barulah Allah Ta'ala akan pancar dan masukkan cahaya Allah dalam tubuh kita. Boleh faham ibu-ibu? Oleh sebab itu, kita kena kembalikan rohani kita kepada Allah, supaya kita dapat menyaksi Allah di sini. Nak dapat menyaksikan Allah di sini bagaimana? Tidak lain, tidak bukan, hatimu mesti kena ada cahaya Allah. Dan dengan cahaya itulah kamu dapat menyaksikan Allah. Boleh faham ibu? Apabila hatimu sudah ada cahaya Allah, hatimu sudah ada nurullah, maka dengan cahaya itulah kamu dapat menyaksikan Allah pada dirimu dan pada alam ini. Ketika itu Allah, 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 Allah. Ya Allah. Ini yang katakan zikir yang sentiasa hidup. Zikir daiman, zikir yang sentiasa zikir. Bukan hanya pada lafaz, bukan hanya pada bilangan tasbih. Lafaz ni kita sebut lafaz zikir, Allah, Allah, Allah. Itu lafaz zikir. itu sebagai latihan. Budak-budak nak latih supaya hati ini dipalu am. Supaya hati ini lama-kelamaan digilap kegelapan itu. Terpancar kembali cahaya Allah apabila kita palukan hati dengan kalimah Allah. Orang yang hatinya sudah ada cahaya Allah, dia akan melihat semua ini cahaya Allah. Dia akan tengok rezeki, dia akan ingat Allah. Ini orang yang kata asyik. Dia sampai keadaan dia fana. Tak boleh. Dan tak ada bahas. Dia jadi orang yang sentiasa hati berhubung dengan Allah. Selagi mana hati kita tak berhubung dengan Allah, baik dalam perbuatan dan pergerakan hidup kita ini, selagi itu kita ada syirik kepada Allah. Allahu Akbar. Ya Allah, rupa-rupanya kita, sayalah ibu-ibu tak, rupa-rupanya kita hidup dalam syirik kepada Allah. Orang yang ada luput ingatan pada Allah, itu ketika itu dia sudah mensyirikkan Allah. Orang yang sudah ada luput ingatan kepada Allah, orang itu sudah ada syirik kepada Allah. Kalau syirik ini ibu-ibu tidak ada yang boleh menyelamatkan kita, hanya mengharapkan syafaat Nabi. Mana boleh ketika dia luput kepada Allah itu, ketika itu dia tak nampak Allah, dia nampak diri dia, ketika itu dia sudah menduakan Allah dalam amalnya. Dia menduakan Allah dalam perbuatannya. Dia menduakan Allah di dalam zikirnya. Dia menduakan Allah di dalam tahajud Allah. Dia menduakan Allah di dalam duhanya. Dia menduakan Allah dalam rawatibnya. Dia menduakan Allah dalam nawafil. Allahu Akbar. Itu kata Luqman, la tusyrik billah, jangan kamu mensyirikkan Allah. Kata guru saya, jangan mensyirikkan Allah tu, jangan ada sesuatu selain Allah dalam hatimu. Selagi mana ada sesuatu selain Allah dalam hati kita, selagi itulah kita masih duduk di martabat nafsu ammarah. Boleh? Martabat nafsu ammarah. Kemudian di sana naik lagi yang kata nafsu ammarah, betul, nafsu lawamah. Naik lagi nama malhamah ataupun mulhamah. Dan namanya nafsu mutmainnah. Ni ibu-ibu, kita nak berjalan kepada Allah ni, kita nak berjalan, nak mendaki ke sini. Ketenangan itu bukan disebabkan apa yang kita miliki. Ketenangan itu apabila dalam hatimu ada mutmainnah. Ketenangan itu bukan apa yang ada di sekelilingmu, tapi ketenangan itu apabila dalam hatimu ada mutmainnah. Kenapa? Bagi manusia yang dalam hatinya masih ada al-ammarah, yang masih nafsu ammarah, yang sentiasa mengajak kepada kejahatan, kata guru saya, nafsu ammarah ini tak mengenal erti restu, tak mengenal erti redha dengan Allah. Ni nafsu ammarah ini dia tak pernah kenal perkataan redha ataupun meredai ataupun meredai akan segala ketentuan Allah. Ni nafsu ammarah ini, kalau kita masih di sini ibu-ibu, nafsu ni dia tak kenal apa itu takdir Allah. Itu sebab dia sentiasa mengeluh dengan Allah. Ya Allah, kenapa aku Kenapa aku, tak orang lain? Aku ibadat buat, zikir buat, kebaikan buat. Akhirnya, ketika dia dalam keadaan ditimpa ujian dan musibah, ketika itu dia akan melatah dan dia akan mengeluh dengan Allah. Dia akan keluh macam mana? Dia akan listkan semua amalan yang dia buat ni. Seolah-olah apa yang dia buat ni Allah tak adil dengan dia. Akhirnya dia ibadat untuk siapa? Dia ibadat untuk apa? Oh, rupa-rupanya kamu ibadat bukan untuk Allah. Kamu ibadat untuk diri kamu. Ketika kamu dalam musibah, kamu listkan semua amal kamu. Ya Allah, kenapa aku buat? Kenapa aku yang kena? Aku dah buat ini. Maksudnya kamu buat atas nafsu kamu ibadah itu. Kamu mengeluh dengan Allah. Kamu claim lagi seolah-olah Allah tak adil terhadap dirimu. Seolah-olah Allah tak tahu nak menguruskanmu. Ini jahatnya hati manusia kepada Allah. Betapa ramai manusia yang jahat adabnya dengan Allah. Tapi Allah masih sifat Ar-Rahman, Ar-Rahim. Bangun, rintih, bangun, rintih. Buatlah kesilapan apa pun, aku sedia menerimamu. Allah sentiasa menerima kita, ibu-ibu. Jangan putus asa untuk dapat rahmat Allah. Jangan putus asa untuk mencari Allah. Biarlah kita tak dapat Allah, tetapi kita mati dalam jalan nak dapat Allah. Amin. Biarlah kita tak mampu nak mengencapi, memanang keasikan Allah, tapi ya Allah, kami nak istiqamah, kami nak mati di atas jalan ini. Selebihnya kami serah padamu, ya Allah. Dan kami mengharapkan engkau menerima kami, ya Allah. Ini hidup, ibu-ibu. Hidup, kita kena faham kompas hidup. Ibu-ibu faham kompas ini. Minallah, ma'allah, ilallah. Faham kompas hidup. Kita dari Allah. Apa yang kita buat, apa yang kita buat dan kejayaan yang kita dapat, ini semua syafaat Nabi. Tak ada pun kita, tak ada pun yang kejayaan yang kita dapat, ini semua syafaat Nabi. Kita boleh solat, nak belaga apa kita boleh solat. Kita minta pertolongan Allah untuk kita solat. Dan Allah yang mempersolatkan kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Betul tak? Hanya pada engkau kami sembah, hanya pada engkau kami rukuk. Itu syariat. Hanya pada engkau kami sujud. Itu syariat. Hakikatnya apa? Wa iyyaka nasta'in. Hanya pada engkau kami minta pertolongan. Maksudnya apa? Ya Allah, kami tak mampu ni. Nak angkat takbir ni, kami tak mampu kalau tak dapat pertolongan darimu, ya Allah. Kalau kita boleh ibadat, boleh buat kebaikan, itu sebab bantuan Allah. Kenapa kita nak sombong dengan amal kita? Kenapa nak act lebih? Faham act? Tadi gong, ni act pula. Saya pun tak tahu. Semua perkataan keluar hari ni. Hari yang kelima di Johor, saya ulang sekali lagi. Nak rasa belagak sebab apa dengan amal kita? Sedangkan Allah yang bantumu dalam kamu beramal. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tak ada keupayaan, tak ada kudrat, tak ada kemampuan. Boleh tak kalau Allah tak boleh bangunkan kita untuk takbir? Boleh? Maksudnya, kita boleh beribadat itu kerana cintanya Allah. Kita boleh main mengaji kerana rahmatnya Allah. Kita boleh main mendadah kitab kerana cinta dan kasihnya Allah. Lepas tu kenapa kita nak sombong dengan Allah? Saya yang pam modal, saya yang pam semua, saya yang uruskan. Kamu berjaya dalam bisnes, lupa aku. Modal aku keluar, kedai aku beli, semua yang ada dalam tu aku yang keluarkan modal. Ilmu marketing yang aku support kau, kau berjaya, buka cawangan, lupa aku. Faham tak ni? Nak muntilah, sabar sat. Saya tahu saya akan munti. Nak baliklah. Ustaz Afif macam tak mau berhenti. Saya akan berhenti, jangan takut. Mai jauh-jauh takkan nak berhenti awal. Kita pemuda dia lupa. Aku yang memperkudratkanmu, aku yang memperjalankanmu, aku yang memperkehendakkanmu, aku yang memberikanmu untuk kamu ibadat. Sombong dengan ibadat. Kalau lawak tak munasabah Allah yang bagi cintanya, kita sombong balik dengan ibadat yang kita lakukan. Betapa ramai manusia jadikan amalan itu hijab dia dengan Allah. Ini maksudnya kita ini tak pernah putus dan sentiasa bersama Allah. Ni ma'a bahasa Arab. Minallah, ma'allah. Kita dari Allah, kita sentiasa bersama Allah. Allah yang sentiasa bersama kita. Ni kita ni boleh nafas ni ibu-ibu 24 jam ni. Adakah Allah jauh dari dengan kita? Cuba tarik nafas semua. Latih tarik nafas. Tahan. Lepas. Halus, tenang. Lagi, sedalam-dalamnya. Tahan. Lepas. Di sebalik nafasmu itu Allah. Allah. Di sebalik nafasmu itu adanya cinta Allah. Di sebalik nafasmu itu adanya sifat al-hayatnya Allah. Tapi pelik. Allah 24 jam dengan kita. Di sebalik nafas kita itu Allah dan cintanya Allah. Kita menjadi manusia yang sombong dengan Allah. 24 jam tu pernah dah Allah berhenti. Okay, baik. Stop sekejap 5 minit. Tak payah nafas. Cuba stop 5 minit. Cuba tiba-tiba tarik nafas. Allah kata, okay, stop. Jangan lepas. Cuba tarik nafas. Jangan lepas. Jadi apa? Tahan situ. Penat, Ustaz. Penat. Cuba waktu tu Allah kata, hembus saja. Tak boleh nak tarik nafas. Jadi apa? Buatlah. Maksudnya Allah 24 jam dengan kita. Kenapa kita tak memahami bahasa cinta Allah? Kerana hati kita tak bersih. Itu ulama kata wajib kita pelajari ilmu ini. Dan kita nak berjalan kepada Allah. Ilallah. Ibu-ibu faham ni. Inilah kompas kehidupan. Inilah kompas kehidupan. Minallah, ma'allah, ilallah. Nak rasa lebih, minallah. Nak rasa ada kejayaan, Allah, ma'allah. Dan kita nak berjalan, mana pulau destinasi kita? Kita nak ke mana sebenarnya? Kita nak ke mana ibu-ibu? Kita nak balik kepada Allah. Kalau gitu, kalau kita faham kompas hidup minallah, ma'allah, ilallah ni, kita nak rasa, ada tak waktu kita nak rasa kita lebih? Ada tak waktu kita nak rasa kita mulia? Inilah perjalanan sufi. Perjalanan sufi bukan nak mencari kemuliaan diri. Perjalanan sufi nak didik hati kita menjadi humble. Humble. Ini yang kita nak ni. Ni. Kita hidup nak hamba Allah. Kita hidup nak jadi hamba Allah. Kita hidup bukan nak jadi Tuhan. Allah cipta kita nak jadi hamba ke Tuhan? Ibu-ibu? Allah ciptakan kita nak suruh jadi hamba ke jadi Tuhan? Kalau jadi hamba, pakailah dengan pakaian sifat kehambaan. Kalau nak jadi hamba, maka pakailah dengan sifat-sifat kehambaan. Kenapa pula kita rasa Tuhan? Boleh faham ibu-ibu? Minallah, ma'allah dan ilallah. Kemudian pada muka surat 8. Pada muka surat 8 ini nak cerita tentang jalan bersihkan hati. Saya nak ringkaskan pada muka surat 8. Saya tak mahu buka buku lah. Boleh? Muka surat 8 dan penutup. Jangan bimbang. Saya pun tak breakfast lagi. Tak sempat nak makan lagi. Tadi lapar dia on the way ni. Dah tengok muka-muka orang soleh, muka cahaya ni jadi hilang lapar. Amin. Amin. Mudah-mudahan insya-Allah. Saya ni mai ambil berkat doa ibu-ibu je. Mai jauh ni bukan nak kata nak tunjuk pandai, nak ajar, nak bimbing tak. Tak ada. Bukan saya orang yang layak nak bercakap hal ini. Cuma saya mai ni nak jumpa makcik-makcik, maklum-maklum, mangah-mangah, malam-malam nak minta doa untuk saya. Saya perlukan doa kalian supaya saya dapat terus melangkah dan berjalan kepada Allah. Doa yang orang yang mungkin benar-benar kasih pada kita, doa itu yang akan menjadi kekuatan pada saya. Ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah. Maka dalam perjalanan kita kepada Allah. Ini muka surat 8 dan seterusnya. Jangan tengok lagi. Lepas tu muka surat berapa? Habislah, habis insya-Allah. Tak habis pun nanti kita jumpa. Pada muka surat 8 ni nak cerita bahawa perjalanan kita kepada Allah mesti kena melalui tiga hal ini. Takhalli, bersihkan hati. Tahalli, isikan hati itu. Dan tajalli, Allah Ta'ala yang akan memperkenalkan dirinya. Maka dalam kita belajar, kita tahu, kita faham. Jangan lama-lama sangat duduk di depan pintu. Jangan lama sangat bermain di depan pintu. Belajar sifat 20, ya bagus. Belajar tentang ilmu kalam, ya bagus. Belajar tentang tauhid, ya silakan. Faham Allah, tahu Allah, kenal Allah di situ. Tapi jangan lama sangat main depan pintu. Ada orang main depan pintu. Pergi rumah orang duduk depan pintu. Masuklah tak mahu, kami memang suka duduk depan pintu. Kan pelik namanya. Dah belajar ilmu tauhid, dah belajar sifat 20, dah belajar ilmu kalam, depan pintu, masuk. Ketuk pintu Allah. Allah Ta'ala bersedia menerima kita. Buka pintu, masuk. Masuk kepada wilayah yang pertama, iaitu ingatan kita pada Allah. Tahu, faham, bawa kepada ingat. Ingat ni kena latih hati dengan zikir. Latih hati dengan zikir. Saya nak sentuh tajuk zikir aja. Maksudnya di bawah tazkiyatun nafs dia ada zikir, betul? Dia ada mujahadah, betul? Dia ada khalwah, betul? Itu kan kalau tak tengok buku tak apa. Di bawah tazkiyatun nafs, di dalam tazkiyatun nafs, penyucian jiwa ini, di bawahnya yang pertama zikir. Tahu Allah, faham Allah, dah cukup. Ingat kalam saya ni. Allah bukan sekadar hanya nak diketahui, tetapi Allah itu wajib dirasai. Faham tak ayat ni? Allah bukan sekadar hanya untuk diketahui, tetapi Allah itu wajib kita merasainya. Merasai macam mana? Saya padam boleh? Allah itu wajib kita nak merasai yang perkataan nama ma'iyatullah. Ma'iyatullah. Yang kedua, akrabiyah. Akrabiyatullah. Ini perasaan untuk kita nak merasai kebersamaan dengan Allah. Dah kita tahu Allah, kita faham tentang Allah, belajar sifat 20, belajar ilmu usuluddin, belajar ilmu kalam, cukup. Jangan lama-lama sangat main depan pintu. Ketuk pintu Allah, masuk dalam wilayah yang kedua. Masuk, itu pun baru wilayah kedua. Masih banyak halangan lagi. Saya ada tulis dalam buku tu 4 halangan kita kepada Allah. Masuk pintu kedua, latih ingat, latih zikir. Ambillah zikir daripada guru yang benar. Supaya apa? Daripada faham, tahu Allah, pindah kepada rasa Allah. Melihat semua ini kehendak Allah. Boleh faham ibu-ibu? Boleh faham? Kita nak kena rasa Allah. Rasa Allah ni bukan ambil Allah buh dalam hati. Allah itu bukan zat, laisa kamitslihi syai'un. Itu belajar tauhid. Nak timbulkan perasaan kerinduan kepada Allah. Allah itu wajib dirasai. Kalau manusia dalam hatinya sudah, dalam qalbun, dalam hatinya ini adanya perasaan ma'iyatullah, akrabiyah, akrab ni adalah kedekatan, kehampiran. Dia timbul perasaan kehampiran dengan Allah. Ini yang ada pada hati-hati orang yang soleh, para arif billah, para awliya Allah. Kita ni tak sampai lagi, tapi kita nak, betul? Ya Allah, kami memang tak boleh nak sampai, tapi kami nak usaha ke arah tu, dan kami mencintai orang seperti itu. Aku bukan orang yang soleh, kata Imam Syafi'i, tetapi aku mencintai orang soleh. Hati-hati para arif billah, mereka ini dalam hatinya itu sentiasa timbul ma'iyatullah. 24 jam dia timbul kebersamaan dengan Allah. Allah Walaupun dia tidak zikir, seolah-olah dia bergaul dengan umat, dia bermasyarakat, tapi hatinya hanya dia duduk di tengah-tengah masyarakat, tapi hatinya dia tak terleka dengan masyarakat dan umat. Hatinya dengan Allah, zikir, jalan. Hatinya timbul akrabiyah, kedekatan dengan Allah. Kenapa mereka dapat hal ini? Kenapa hati mereka, para arifin, para awliya, dapat hati seperti ini? Kerana mereka tidak ada kesombongan. Mereka tidak ada kesombongan dan hati mereka jujur dengan Allah. Ya Allah, jadikan hati kami hati yang jujur denganmu, Ya Allah. Jadikanlah hati kami hati yang benar kepadamu, Ya Allah. Maka jalannya apa? Nak mula ingat, kemudian dengan ingat itulah nak timbul perasaan cinta, cinta itulah timbul perasaan rindu, rindu itu akan timbul perasaan asyik. Lalai, kemudian kita dah tahu, faham, ada ilmu, mula ingat, latih ingat. Lepas ingat, mula timbul perasaan cinta. Kita kan, kalau kita mencintai seseorang, maka kita akan sentiasa ingat dia dengan pengorbanan dia, jasa baik dia, betul? Lepas kita mula ingat kebaikan yang dia buat pada kita, maka timbul perasaan cinta kepadanya. Ini Allah buat untuk kita dan semuanya untuk kita. Ini apa pun untuk kita, kita nampak kebaikan Allah. Apabila timbul kebaikan ingatan itu kepada Allah, timbullah satu lagi tahap yang kedua, mula mencintainya, kekasih mencintai kekasih. Dah mula cinta, dia timbul lagi perasaan yang ketiga, semakin tak sebut rindu, dia timbul perasaan rindu. Akhirnya yang keempat, dia timbul perasaan asyik. Lalai, ingat, cinta, rindu, asyik. Orang yang sentiasa asyik dengan Allah. Belajar tauhid untuk itu. Boleh faham ibu? Kita belajar tauhid untuk kenal Allah pada sifatnya, pada kesempurnaannya. Untuk apa? Untuk asyik kepada Allah. Kalau belajar tauhid tak membuahkan perasaan ingat, rindu dan asyik, untuk apa kita belajar tauhid? Boleh faham tak ibu-ibu? Belajar tauhid adalah buahnya untuk ingat, rindu dan asyik kepada Allah. Mudah-mudahan insya-Allah. Maka jalannya, saya ambil satu, jalannya kena ada zikir. Jalannya kena ada zikir. Zikir ini pula, ambillah zikir daripada orang yang dalam hatinya ada Allah. Mana mungkin ambil dalam hati seseorang yang tidak ada Allah, dia nak ijazahkan zikir kepada kita, tak mampu zikir itu membawa kita kepada Allah. Oleh sebab itu, carilah guru, carilah syekh, carilah murabbi yang boleh bawa jiwa kita kepada Allah. Dia punya kuncinya ialah apa? Ambillah cahaya yang ada dalam dada mereka. Nak dapat sabar, ambil cahaya sabar dalam hati guru. Bukan hanya belajar kitab sabar, balik keluar tak sabar pun. Cerita kitab tasawuf, bab sabar, sabar apa, makna sabar, tingkatan sabar, keluar kasut hilang, celaka betul. Belajar bab sabar, belajar kitab tasawuf tentang sabar, hati tak nak sabar. Maka sabar itu bukan pada kitab. Faham tak ibu-ibu ni? Sabar itu bukan dari kitab, tapi sabar itu dari dada guru kita. Maka ilmu penyucian jiwa ni namanya ilmu limpahan dada ke dada. Dan limpahan ini ialah daripada limpahan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka oleh sebab itu saya nak simpulkan hari ini cukup dapat satu. Ambillah zikir daripada mereka yang boleh bawa kita kepada Allah. Nak ambil daripada mana Ustaz? Tolonglah. Minta pada Allah. Ya Allah, kami minta padamu, Ya Allah, seorang guru yang boleh kami bawa kami menjadi asbab kepada Allah. Cari. Kalau tak dapat juga Ustaz, banyakkan selawat. Banyakkan selawat. Ini penting ni. Banyakkan selawat. nanti selawat itu yang akan memberikan keselamatan pada kamu. Dan dengan berkat selawat itulah nanti kamu dipergerakkan akan bertemu seorang guru yang boleh bawa kamu kepada Allah. Carilah guru. Saya bukan guru. Saya tok garam. Saya bukan guru. Jangan kejar saya. Saya buka jalan ini. Carilah guru yang boleh bawa hati kita asyik pada Allah. Ya Allah, nikmatnya kalau hati kita ada perasaan asyik pada Allah. Biar sesaat kita dapat merasai itu. Kerana Allah akan kira umur kita waktu yang kita asyik pada Allah. Itu saja umur yang Allah nilai. Kalau umur kita 80 tahun, kemudian kita meninggal, nanti diperhitungkan, diperkirakan berapa tahun hati kita benar-benar ingat dan asyik pada Allah. Hanya 5 tahun. Maka 5 tahun ini saja yang Allah Ta'ala nilai, bukan 80 tahun. Allah. Hidup 80 tahun, ditotal, ditambah, dikira, ditolak. 5 tahun saja waktunya yang betul-betul hatinya ketika rindu pada Allah, ingat pada Allah. Hanya 5 tahun. Maka kata para ulama, 5 tahun ini saja yang Allah nilai, bukan 80 tahun. Lepas tu, kita tak boleh nak memberikan bahawa kita selamat. Carilah guru yang boleh membawa kita kepada gunung. Kita ini mubtadi, orang yang baru nak berjalan. Kita nak sampai di sini, nak sampai di muntahi, nak sampai kepada kemuncak makrifat. Kita nak berjalan ke sini, nak berjalan. Di sini kena ada guru. Ambillah zikir padanya, ambillah amalan daripadanya, ambillah didikan daripadanya. Kerana dia sudah sampai pada Allah. Kalau kita nak naik gunung, cari orang yang pernah naik gunung itu. Jangan cari orang yang tak pernah naik gunung itu. Kalau nak naik kepada Allah, jangan cari orang yang dalam hatinya tidak ada Allah. Mana boleh dia nak mengalirkan perasaan cinta itu ke dalam hati kita, sedangkan hatinya pun tidak ada Allah. Akhir zaman ini, ibu-ibu, saya tak tahu bila lagi nak jumpa ibu-ibu. Ni saya bagi kunci dah. Akhir zaman ini, nak selamat hanya cari guru yang boleh bawa kita kepada Allah. Jangan kamu belajar hukum hakam, kamu hanya tahu tentang sah, halal, haram, wajib. Jangan sampai kamu belajar hukum hakam, kamu lupa siapa yang menurunkan. Tak mengenal siapa yang menurunkan hukum hakam itu. Carilah guru. Ambil zikir daripada dia. Dan zikir itu akan mengalirnya cahaya. Walaupun dia kata hanya amal 100 cukup. Ada guru kata kamu amal 200, kamu amal 500, kamu jangan amal lagi. Kamu belajar khidmat dulu. Susun kasut aku, basuh kasut aku, cuci baju aku. Ini pendidikan tok-tok guru dulu. Kamu tak boleh. Kalau kamu beramal waktu ini, kamu akan jadi manusia sombong, jadi iblis. Kamu jangan beramal lagi. Kamu cuci tandas dulu. Khidmat dulu. Bawa kasut aku, susun kasut. Ini adab. Adab ini akan dapat daripada dada guru yang ada adab. Adab tak akan dapat daripada kitab. Adab tak akan dapat daripada buku. Kamu 100, kamu 500. Sebab kamu ada kapasiti masing-masing. Seorang guru lah yang boleh tahu selok-belok nak berjalan kepada Allah dalam penyucian jiwa. Boleh ibu-ibu? Doa pada Nabi, tawasul pada Nabi, minta Allah anugerahkan guru. Rugilah kita duduk di penghujung-penghujung zaman. Kita duduk di penghujung-penghujung usia. 80 tahun. 5 tahun saja. Ya Allah kira kalau 5 tahun ini ada asyik. Kalau 1 tahun, kalau 1 bulan, lepas tu hanya syafaat Nabi lah yang kita harapkan. Hanya syafaat. Cari guru yang boleh bawa, yang nak kata zauqi, rindu, asyik, belajar tauhid tu, cari guru. Guru yang akan isi, dia yang akan install dalam hatimu. Kerana dia sudah diinstall. Dia pun pernah menjadi murid kerana dia pun ada guru, betul? Guru itu pernah jadi murid kerana dia pun ada guru. Dan gurunya ialah daripada cahaya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini namanya sanad. Jangan ambil guru yang mana dia sendiri tak pernah jadi murid. Ada orang dia sendiri tak pernah jadi murid. Dia tak pernah jadi murid. Dia tak melalui jalan penyucian jiwa di bawah bimbingan guru. Dia tidak pernah menjadi murid. Tiba-tiba dia nak murid. Tiba-tiba dia nak murid. Dia tak pernah ada syekh. Tiba-tiba nak jadi syekh. Itu bukan syekh. Itu iblis. Dia tak pernah ada guru. Dia tak pernah melalui jalan tazkiyatun nafs. Dia tak pernah ada perjalanan sampai ke muncak. Tiba-tiba dia nak murid ramai dengan dia. Nak bawa pada Tuhan. Bukan bawa pada Tuhan. Itu bawa pada diri dia. Itu iblis. Dalam dadanya tidak ada Allah. Macam mana dia nak mengalir Allah dalam dada murid? Boleh faham? Wallahu a'lam bissawab. Pukul 11 kan? Pukul 11 kan? Awak tengok atas bawah. Saya memang nak mengerti lah. Saya nak mengerti. Biarlah tengah jalan pun. Nanti kita jumpa. Tak jumpa di sini, main sekolah saya. Ada beberapa yang telah pernah sampai sekolah saya. Jemaah-jemaah di sini. Main kita jumpa sana. Boleh? Kali-kala kena cari. Main Ustaz, kami 3-4 orang kami ni main nak duduk Selangor. Kami ada dah ambil homestay. Kami 4 hari nak duduk, nak belajar. Main bagi tahu. Itu pun kalau saya ada sini. Saya 28, 29, satu hari bulan saya di Kuching dan di Sibu. Balik Perlis, rehat sekejap 4 hari. Jumaat pagi flight ke Kuching. Kemudian Sabtu flight ke Sibu. Jadi waktu nak main ke tempat saya tu, call dulu sebulan awal. Ustaz, tarikh ni kami dah lock. Kan? Supaya dapat jumpa. Baik, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah, minta berhentikan live boleh tak? Kak. Salam kak. Nak minta stop live. Sebab saya nak buat beberapa pengumuman. Saya kena nak buat beberapa pengumuman ni, saya kurang selesa kalau ada live. Okey.